Abang sumpah tak sangka yang abang tak lama lagi akan jadi ayah. Guys! Aku jadi bapa! Maaf melu tak boleh jadi ibu yang baik untuk anak kita. Hei, cakap apa ni? Kau cakap apa ni? Melu, hey, melu. Melu kena always think positive. Okay? Melu kena think positif, melu kena gelak selalu, barulah anak tu boleh keluar tergelak-gelak ni. Good morning, Ma. Morning. So, this is... No. This is for you. Green tea. Thanks, but kenapa you macam happy sehari ni? Ah, nothing. Just enjoy your coffee, right? I suka bau kopi. Macam bau you, wangi. Thanks. Yeah. Enjoy coffee. Ayah nak pergi lagi ke atas. I know. Ni mesti Daddy suruh dia jaga hati aku. Hey, Iskandar. Kan best every day buat macam ni. Jaga hati I. Happy. Thanks to Daddy. Tak nak lah. Adia, abang bagi ke Lily. Ambil lah. Hai, kata tak stable lagi, duit tak ada, kerja tak ada. Buat apa nak membazir beli hadiah pula? Ada, abang simpan. Mata-mata nak beli hadiah untuk Lily. Nak gembirakan Lily. Tak tahu tak, hidup saya ni lagi gembira kalau tak ada awak.